Okay, semua hands on deck. Kita tengok nama daging. Daging ni is like that lah. Eh, lembut bro daging. Pakai sudu plastik bro. Maaf, babe. Sudu plastik. Wow. Silap. Nak jual, nak beli atau sewa? Nak tahu untung atau rugi bila menjual rumah anda? Ingin upgrade ke kondo, DC ataupun private? Ingin tahu harga tafsiran rumah anda? Ingin beli rumah tanpa COV ataupun bayar habis? Rumah bagaimana harus kita pilih? Soalan-soalan lain tentang hartanah anda, hubungi kami dari Lindo. Pengalaman kami boleh membantu anda. Ada kamera lah. Alamak. Yes, tapi saya membawa kamera juga. Selamat datang. Semua. Selamat datang ke satu lagi episod Fizzao. Yep. Biasalah kalau nampak kita macam tempat macam ini, kita nak buat apa lagi? Cari makan. Dan kali ini, kita berada di Pasar Tekka. Tekka ni ramai orang kenal. Dan ada juga apa dipanggil dad's joke tentang Pasar Tekka. Apa? Where are you going? I'm going to take my car. Ada lagi? Tak dia tak level dad's joke pun. Dia macam can you please put some effects of like tong or like Okay. Jadi kita berada di Pasar Tekka dan Pasar Tekka ni memang terkenal among the Singaporean. Dekat sini memang sungguh banyak sangat pilihan makanan. Dan dia ada dua level. Level bawah kita ada level makanan. Level atas kita ada level untuk jual pakaian-pakaian. Kalau nak buat order, nanti kita akan tunjukkanlah sekitaran kawasan Pasar Tekka ni saja. Bukan bukan kawasan Tekka apa ni Little India, tapi hanya Pasar Tekka ni. So Little India ni sebenarnya sangat terkenal, sangat terkenal kalau you nak cari rempah ratus, you nak cari makanan yang pelbagai. Kalau kita fikir macam kan kita ada macam jenis-jenis vade yang pelbagai, kacang kuda, makan-makanan yang basically yang susah dapat mungkin di hawker center yang lain ada di Tekka. Dan di sini yang very interesting adalah bukan saja mereka terkenal untuk makan-makanan India seperti ada apom lah, ada tose lah, ada biryani lah, yang macam-macam pilihan yang ada, tapi juga di sini ada banyak juga kedai-kedai makanan Melayu. Ada mie rebus, ada nasi padang, nasi campur, lauk-lauk. Jadi semuanya di sini di Pasar Tekka. So kita nak ajak awak di sini untuk rasakan apakah biryani yang kami rasa sedap dan juga apakah bagaimanakah take kami dengan makanan-makanan Melayu yang ada di Pasar Tekka kali ini. Okey? Jadi kalau anda datang sini, anda sebenarnya bukan saja terkungkung dalam juadah makanan India, tapi seperti kata Fiza, lebih kurang dalam 7 gerai makanan orang Melayu dekat sini. Kita kat sini waktu pagi, so inilah kedai-kedai yang dah buka, ada yang belum buka. Dan of course nanti kita akan naik tingkat 2 pula nanti untuk tunjuk you all sekitar di sini apakah yang ada dijual, especially untuk kawan-kawan di Malaysia yang belum pernah ke Pasar Tekka. Kalau orang Singapura, anda mesti singgah di Pasar Tekka yang sangat terkenal di Singapura. Okey, sebenarnya kami ke sini juga nak cuba biryani. Dan biryani yang popular dekat sini adalah Yakade, Samad Tekka Biryani dan Alauddin. Tapi malangnya Samad buka, Yakade tutup. Kita nak cuba Alauddin dengan iaitu Samad Tekka untuk challenge biryani mana satu yang sedap. Dan shout out untuk penaja Fizzao kali ini, ejen hartanah Dynamic Duo kita. Terima kasih pada Hasnul Yes Boss dan juga pada Hazim Muhammad. Terima kasih sebagai penaja kita. Dan jangan lupa untuk anda call mereka, hubungi mereka kalau awak ingin dapatkan sebarang khidmat untuk jual beli hartanah awak. They are the people to go to, Hazrin dan juga Hasnul Dynamic Duo. Kalau sudah bersedia, jom kita teruskan dengan Fizzao. Oh, let's go. Okay, so of course Casey dengan Hafiz dari Brandy. So I dengan Zika tengah cari apa kita nak makan. So I macam terfikir antara tosi atau prata. So Hafiz dengan Casey recommend tempat ni. Dia ada prata, bukan sekat prata, prata dengan sambal sekali. Dan dia famous for the prata banjir. Hello auntie. Okay, prata banjir. So jom kita cari kedai. Oh, siapa dia? Tengok. Nampak tu. Banjir, babe. Prata banjir. Dia ada prata plain, minimum 2 pieces. Dia ada prata with egg, double egg. Prata plaster, prata cheese. Prata cheese lah, babe. I think kita prata cheese. You? Mantap? Tak rasa? Get one egg. Egg, yeah. One egg. Arti orang prata cheese, sorry. Orang prata cheese, orang prata egg. Wow, wow. Fresh, guys. Fresh.
So one telur, one cheese. Kak sambal je. Tak mau wanji. Sambal. Oh, tengok sambal dia. Cheese je. Oh, ni boleh asingkan juga kalau nak. So Zika punya asingkan, I nak banji. Terima kasih Kak. Saya Fiza O, ya. Kak sambal je. Tak mau wanji. Sambal. Oh, tengok sambal dia. Cheese je. Oh, ni boleh asingkan juga kalau nak. So Zika punya asingkan, I nak banji. Terima kasih Kak. Saya Fiza O, ya. Terima kasih. Ni dengan cheese satu Kak. Yang saya punya cheese nak kuah campur. Anak dengan sambal. Mutton lah, Kak. Ikan sedap, eh? Boleh mutton, Kak. Mutton. Sekejap, Kak. Dengan kari. Okey, assalamualaikum semua. Casey dengan Hafiz. Bila nak cari makanan. Dan kalau tadi kita ada Pizza O dengan Zika. Tengok apa dia beli tu. Nanti mungkin ada boleh tonton video ni lah. Jadi sekarang ini kita nak cuba battle of the biryani. Selalunya kedai-kedai biryani kat depan sini yang sungguh popular, yang menjadi pilihan ramai. Dekat sini kita ada Samad Tikka Biryani. Kemudian sana ada Ya Kadir. Betul ke dekat? Bang Rama. Bang Rama, saya nak main ya pinnya. Ya ji. Okay, bye. Hafiz, sini. Yeah. Okay guys, Hafiz dah pilih brandy. Hafiz, berapa harga brandy dia? Harga brandy dia $5.50. Apa? Punya ayam, apa? Meroket. Okay, jom kita pergi kedai seterusnya. Okay, let's go. Very nice. Sini dia orang ada egg apam, dia ada coklat apam, dia orang ada cheese apam. I know that orang suka dengan egg apam, but I don't really understand egg apam. I prefer the plain apam atau butter apam. So I nak tanya kalau ada butter apam. Kalau tak ada, we just take the plain one. Ini telur punya cik eh? Ini ada telur. Oh. Saya suka, saya pernah makan apa tak? Apam, apam apa? Butter. Tak ada sini eh? Tak ada butter eh? Geram kot, tengok panas-panas. Tu. Oh, panas dia. Oh. Tengok tu. Panas. Panas apum dia. Masih baik kita dah beratur. Belakang banyak orang. Kalau kita tak jam beratur tadi, I rasa sampai ke tengah hari dah tak habis beratur. Wah, look at that. This milk dengan gula perang. Thank you, boss. Okay, sekarang ini kita nak pergi beli Mamu Hamzah punya biryani. Oh, nampak ni? Mamu Hamzah. Ini memang dam. Nampak ni. Ini betul-betul dam ni. Bukan kita bulu. Pilih kali ini daging. Daging. Ini setiap hari buka pukul berapa, Mamu? Pukul 10 baru siang. 10 baru siang eh. Sampai pukul berapa? Tak janji. Tak janji eh. Kalau habis saya tak. Saya balik. Okey. Selagi stok masih ada lah eh. Masih ada. Tu nampak tu. Rempah dia. Oh, masya-Allah. Ini bagian apa ni?
Ini YouTube. Oh, YouTube. Masya Allah. Facebook. Ini YouTube sama Facebook dah banyak orang datang ambil. Yes, Masya Allah. Ini beli ni daging ni. Panas. Ada teater tak, Mamu? Apa dia? Ada. Kita buat majlis kahwin. Majlis tunang. Semua majlis lah. Terima kasih. Selamat berjuang. Okay, Hafiz, boleh tolong angkat? Okay, let's go. Kita dah pun selesai membeli biryani dekat gerai Mamu. Yes. Bukit. Jom balik ke tempat duduk. Okey. So I rasa kalau kita kat sini, antara minuman yang di sini kebanyakan kedai ada, tapi agak susah nak cari di kedai-kedai yang lain di hospital lain adalah lassi. So I nak beli dari mereka mango lassi mereka. So come. Let's try this. So hi. Is mango lassi a yogurt drink? Is it? Okay, one mango lassi. Yeah. Is yogurt, is it? Yeah, it comes with the natural yogurt. Oh, the natural yogurt. Ah, okay. Okay, I see. Okay, one mango lassi, one teh tarik, less sweet, gajah. Gajah, you want to drink here? All drink here. One more ice teh masala. I actually usually tak akan order cendol. But antara minuman yang terkenal dari Pasar Tekka adalah cendol mereka. So, 4 air. $20. Eh, 20 ya? Okay, bos. Thank you. Hello, saudara semua. Wah, kita makanan pun dah siap, dah tersaji. Dekat depan saya ni kita ada Battle of the Biryani. Ini biryani daripada Mamu. Ini juga biryani daripada Hanifah. Dan kita ada ini kedai prata yang paling popular dekat Tekka, yang mana ada sambal. Tapi sebelum tu kita nak ucapkan selamat datang ke rancangan Pizza. Okay, so kita what goes behind presentation kita hari ini? Of course, KC nak rasakan dia bukan really the best, bukan. Cuma kita ambil dari dua kedai yang secara random, secara rambang sahaja. Satu adalah Hanifah, satu lagi adalah Mamu. So kita akan rasa manakah yang kita lagi suka. In our own taste and preference, dan kan? Selalunya kalau datang ke Tekka, orang akan pilih Samad Tekka Biryani ataupun Alauddin yang dekat belakang. Ni tiga popular lah. Jadi jarang-jarang saya dengar orang recommend Mamu ataupun biryani Hanifah. Jadi hari ini sebab itulah kita cuba kedua-dua biryani dan kita buat pilihan lah. Ya. Ini bukan mana yang sedap. Dua-dua confirm sedap. Tapi mana satu mengikut cita rasa kita berempat. Reference lah. So kita pun pilih makan apung. Kita minta yang plain sebab dia ada satu kedai je. Oh, dia punya orang beratur. Ramai apung sangat tadi. Sangat ramai. We prefer a plain one or butter. Punya tak ada butter, so kita pilih yang ni. Ada coklat. Ada cheese juga. Cheesecake. Oh, jadi apa ni ada macam-macam flavor. Ada coklatnya juga. So yang ini kita ke kedai. Dia bukan deep, tak. Dia apa dia? Okay. So kita pilih prata yang kat sini ni apa yang recommend. Actually kita recommend dan actually banyak orang recommend sebab dia famous sangat. Semua cerita kata, actually kita dah famous. Gitu. So, dia macam gini. Dia bersih ke air dan kata, actually kita dah famous. I tahu. Sebab susah nak cari prata yang dah ada sambal. Betul. Ada sambal dan dia betul-betul banjirkan prata you. I pilih kari daging. So makcik tu actually disappointed pilih kari daging sebab dia nak I rasa kari ikan dia. So dia bagi kita kari ikan ekstra untuk kita makan ramai-ramai. Okay, so dalam episode kali ini kita nak try yang mana satu dulu? Kita makan yang ni lah, nanti dia dah kering dan tak sedap. Okay, best. Makan yang banjir tu. Kau nak makan yang dah kering? Boleh lah, campur sekali lah. No, but my one is memang tak dibanjirkan on purpose. Sebab I don't like kuah banjir banyak-banyak. Oh, you don't like kuah banjir? Yeah, so, Kabi actually wanted to combine my roti prata with her roti prata. So, your kuah tertumpah dalam tu? Tertumpah, yes. Terbanjir. Correct. Terbanjir. Jadi nampak? Tak suka, tapi Tekka punya spirit. Magic. Kata, you must eat prata with banjir. So, kita akan rasa. Okay, everyone take their own cut. Better you try my own. Because Kabi punya is prata cheese actually. Okay, kita awal is prata cheese. Prata cheese, yes. Oh, I love cheese. But it's good. Zika tak suka cheese, but you know. Yeah. Oh, dia dah betul-betul rendam ni. Ni betul sedap ni. Dia dah. Oh. Dia lembut Lembut. Ni dia berendam lama-lama ni. Okay, I got one hack.
So, kadang-kadang kita beli prata kat kedai kan, nanti dia akan kasih prata yang dah ready made kan. Buat not only kedai, but ada kedai lah kan, yang dah sejuk kan. So, I always ask for bihun prata. Macam egg ataupun like macam cheese. So, it's going to be like panas and fresh. Itu je yang saya tak banyak pun. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Rasa ni. Tak kena sambal lah. Cuma makan lagi sambal lah. Oh, kata makan ketelan dia. Sedap. Lembut. Lembut. Oh. Sambal ni boleh tahan juga. Pedas. Oh. Pedas eh? Boleh tahan pedas. Hmm. Not bad. For tak. Someone that doesn't really eat prata banjir, huh? I think the kuah is not bad. Okay, I nak test dia punya kuah kari kan? Bismillahirrahmanirrahim. Jom test. Masalah ais. Hmm. Again, not bad. Kalau tu, tu I recommend. It is off. Kari daging dia, boleh rasa lah. Dia punya lemak kambing. Kalau korang jenis tak suka bau kambing, lemak lah. Tapi dia bukan bau yang ekstrim tau. Boleh bau juga. So, agak sukar nak makan. So, you have to go. Option dia adalah makan dengan kari ikan. Kami dah boleh makan kan? Boleh, boleh. Makan lagi. Kami lah. Oh. Lalu sikit sambal. Susah nak rapat. Dua korang lagi, roti prata. Sambal. Oh, tak boleh. Kami kata she wish they had given more sambal. Ya, yeah, but I think now that I'm trying it, but what is just nice. It's okay tau. Ada lagi. Lagi, siput. Sejumit lah. Prata sambal yang kita pernah makan dekat Onan Road. Onan Road? Oh. Tapi itu sambal dia intermittent. Sambal ni sambal eh. Dia datang sama sambal, jadi no sambal. Tapi yang ni actually ada aspek spesial. Habis dah. Mana tak pergi jual, 4 orang makan lebihnya. Tak, buat anak makan yang lain. Rata dia memang legit. Lembut dan sedap. Tapi kalau korang jenis yang tak suka makan prata lembut, suka crispy prata, jadi lain lah. Kalau tu, I tak faham sangat dengan flavor prata. Prata very crispy. Oh, very crispy. Itu kena makan dengan gula lah. Itu dessert lah daripada dessert. Yang tisu prata tu kan? Tisu prata kadang-kadang dia simbah coklat lah, strawberry lah. Ada yang dia buat pyramid. Mudah makan, okey lah. Ada dia gulung. Macam surat khabar. Apa nak makan yang gulung punya? Dia ais krim lah. Sedap. Lemak, oh lemau. Kau ada buat ayam. Eh, order dia punya lasi. Oh, mango lasi. Mango lasi. Rasa lasi. Tak nak. Sebaya. Kena dengan lauk kari. Haa, tu betul. Tarik? Okey. Yang tarik? Ya. Tak, ini pun actually high risk juga. Tapi ini lagi high risk. Dia ada risk level. Ada orang. Bagus, kan? Tarik kan? Sedap eh? Kurang manis? Kurang manis, just nice. Hafiz punya dia minta teh masala. Ini adalah first nice. Time awak dengar ada dengan teh masala. Ice. Ini baru masalah. Teh masala ice lah? Masalah ais. So kita nak rasa sekarang ni apum plain yang simple. Ni 250. Okey jom kita rasa. Okey. Apum 2.5 ni. Sebelum tu ni apa? Susu. Susu kan? Are you sure susu? Susu atau santan? Cuba yelup sikit. Oh santan lah. Oh Hafiz tu ada barang. Marah. Are you sure? Tak. Begini. Is susu atau santan? Ambil santan. Susu buat apa sih? Yalah betul. Okey, relax. Tak ada bagi kat Tika. Okey, so macam mana? Actually, macam nak makan? Kena tuang begini ke macam mana? Good question, I don't know. Okay, tak, ada orang cecah. Okey, so kita nak rasa dia punya tepi-tepi dia, apum ni. Garing. Oh, ni dulu kecil-kecil makan ni. Awesome. Pergi ke kedai, nanti kalau auntie yang jual tu kan, nanti kaya more sugar. More sugar. Habis? Jangan susu dulu. Awan mo. Begitu macam kalau makan buah kan rinti dia tekap-tekap mana tak habis. Betul. Make sure tekap-tekap. Sampai dah tebal tau. Dia punya gula. Actually kan, dia pasal tebal kan. Ni apa pun tebal tau. Antara apa paling sedap kita pernah makan adalah dekat Changi Airport. The tengah is tebal, but the tepi is very crispy. Terminal 3. It's like a good balance of texture. Kadang-kadang bila tengah ramai orang,
dia punya waiting time tu. Actually, the tepi ni yang garing kan, you cecah with the santan, it's not bad. Oh, yeah. It's quite good. Nampak? Nampak? Nanti lauk api ni is very menyenangkan. Tepi dia macam crispy, tapi tengah dia tebal. So, like, the balance of that one. Ayah cecah with it. Ayah rasa, now, ada cecah susu kan. Sekarang, ayah lebih lagi faham kenapa ada orang pilih apom telur. Well, it adds the creaminess of it. Yes. Eh, apom telur sedap. Tengah-tengah dia nampak kuning, dia macam lembik-lembik sikit. Is it? Yes. Eh, kejap. Ikan battle. Makan sama-sama. Relax-relax. Relax-relax. Jangan tak sabar. Sebab kita makan ni dan kita nak beritahu you manakah banyak kita lagi lagi prefer, lagi suka. Jangan lupa, hari ini episode kita ditaja khas oleh Dynamic Duo, AR Tanah kita, Hasnul, Yes Boss, juga Hazim Muhammad. Shout out kepada mereka berdua. Terima kasih Hasnul. Terima kasih Hazim juga untuk like and share dan juga follow mereka di social media. Dan penting sekali untuk anda WhatsApp mereka, call mereka kalau awak nak tanyakan kalau rumah awak ni, kalau jual ni, you tanya rugi. Sekarang ada tak keuntungan mungkin? Atau nak beli rumah yang lagi besar lagi, awak nak upgrade, nak downgrade, tak kisahlah. Tanyakan kepada Hasnul juga Hazim. Jom, kita akan kembali selepas ni untuk beritahu you all manakah biryani yang paling Yang lebih kita pilih. Okey, so dari Tika, kita terus ke studio sekarang dengan Hasnul dan juga Hazrin. Ejen Hartanah Dynamic Duo kita. Macam Hasnul, Hazrin. Alhamdulillah, sihat. Wah, apakah antara contoh-contoh kes yang boleh dianggap sebagai complicated dalam real estate? Kalau kes complicated, kebanyakannya kes cerai, administration case, ataupun POA. Administration case. Okay. Case yang administrator ni dia punya seller dia dah meninggal, owner dah meninggal lah. Jadi tak ada orang, dia mesti nak kena appoint pentadbirah, letter of administrator lah. Jadi itu dia punya mungkin pewaris dia lah. Mungkin adik ke, adik beradik ke, ataupun ibu bapa dia akan jadi pewaris akan menjadi pentadbirah. Dan administration case ni dia tak ada expiry date. Tapi kita harus, kalau macam case contoh owner meninggal, dah tak ada owner lain. So dia nak kena jual rumah tu within 6 years. Kalau dia jual rumah tu after 6 years, then they have to do section or sale. Dia nak kena pergi jumpa lawyer. Okay, kita akan bawa mereka jumpa lawyer dan akan buat section or sale. Tapi for POA pula, POA dia ada limit time. Lepas 6 tahun, 4 ke 6 tahun lah. Lepas 6 tahun, expired. Have to renew dia punya POA. POA ni contoh macam saya nak beli rumah. Okay. Tapi saya tak ada kat Singapore. Okay. I need someone to help me handle dia punya case dekat sini. So, I engage my brother ke siapa-siapa lah. Kalau boleh family members. Okay. Close friend pun boleh. Suruh mereka jadi kita punya POA. So, when they are overseas, yang POA boleh handle the completion for them. Kadang-kadang tenant, kadang-kadang nak sewakan rumah. All this you need POA. Kalau you tak ada dekat Singapore, it can be done. Ada orang ingat, aku nak kena kerja overseas, then rumah aku kat sini tak boleh buat apa-apa. Can, it can be done. It can be done. If you want to know more, you can call us lah. Ini dia Ejen Hartanah Dynamic Duo kita, Hasnul Yes Boss, juga Hazrin Muhammad. Dan sekarang ni kita kembali ke Tekka. Kita di Tekka kita beli prata banjir. Prata banjir. Okay. Kita makan Battle of the Biryani. Kita kembali ke Tekka sekarang ini. Jangan lupa untuk dapatkan khidmat Hasnul juga Hazrin Muhammad. Inilah Ejen Hartanah Dynamic Duo. Jangan lupa untuk follow mereka dan juga hubungi mereka. Inilah WhatsApp. Dalam WhatsApp boleh call, boleh WhatsApp Boleh. Anytime. Boleh. Hello. Terima kasih pada Hasnul dan Hasrin. Yes. So kalau nak pergi rumah dekat Bukit Batok, jangan lupa mereka dah recommend you all kawasan tengah. So kita di tengah-tengah Tekka sekarang ni, tengah makan biryani yang yang kita pilih dari kedai-kedai yang mungkin dia macam kurang viral lah. Kurang direkomen dia. Sebab kalau kita tanya Tekka berani mana, mesti orang kata tak Alauddin, orang kata Ya Kadir, tak Ya Kadir, sama Tekka. Okay guys, tiba masanya untuk kita teruskan Battle of the Biryani. Okay, like and share. Mana yang nak rasakan dulu? Sebelah kanan kita ada Mamu Biryani. Kita yang ini Hanifa Biryani. Kita try Mamu dulu. Okay, semua hands on deck. Kita tengok dalam daging. Daging ni is like that lah. Okay, lembut bro daging. Pakai sudu plastik bro. Babe. Sudu plastik.
Wow. Bismillah. Kan? Kita lancar, eh? Ya, makan nasi dengan biryani dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Itu daging dia? Haa. Bismillah. Jangan cakap apa-apa. Okay. Kita akan ketahui verdiknya. Tak jangan buat pilihan ni. Tapi lembut lah daging ni. Tapi so far aku belum rasa daging dia. Semua rempah je. Haa, cili kuat cua. Haa, ni dia. Dah jatuh, dah jatuh. Daging dah jatuh. Boleh lama dah. Daging dah jatuh, guys. Ya, yeah, that was not the biryani. It was the rempah. Ah, tak. Oh, thank you. But, nasi dia agak kering. Dia tak berminyak. Yeah. So, yeah, I thought it should be a little bit macam berminyak sikit. Yeah. And more berempah sikit. Yeah, yeah, sikit lah. Dia tak berkilat tau nasi dia. Too dry lah. I feel like the minyak sikit can be more berempah. More ghee, perhaps. I got a question. This one is biryani dum, eh? Dantar ni macam mana? Apa ni, Abri? Oh. Eh? I haven't tried. Tapi dia berempah daging ni memang tak. Very different, eh? Yes, very different. Not the expected daging biryani. But I rasa ni, kalau orang yang tak suka bawang, they will not like it so much. Because banyak bawang. Dia punya apa? Dia punya ni. Oh, dia rempah. Dia rempah dia, kan? Dia goreng bawang je. Bawang goreng dia. I find that kadang-kadang kan, dari daging ni, lagi mahal daripada ayam. Tapi, if you get a bad part of the daging, banyak dia so sikit. And you see, kita punya nasi pun habis tau. Ya. Daging kita dah habis. Because the chunk of the chunk of the size sebenarnya, bukanlah. Kena isi tapi daging. Bukan daging tapi tulang. Selalunya kalau biryani kambing, memang sikit lah daging. Saya paling tak suka biryani kambing, kawan beli, dia ambil daripada tuah yang dah betul-betul. Oh, the small one. I suka lah, tu apa-apa. Do you nampak what you get? What you get and what you see what you get? Terbetul macam ni. Oh, apa tu eh? Berapa ah? Nanti kita sambung ni, takut dah terlalu kenyang untuk makan ni. Okay. Yeah. Okay, saudara, tadi kita dah cuba iaitu Mamu Biryani. Sekarang kita nak cuba pula Hanifa Biryani. Ini tadi biryani daging. Yes. Ini adalah ayam. Biryani ayam. Jom kita cuba eh. Ni I suka. Dah ada telur. Dia ada terus biji. Ini dia betul cantik. Not bad at all. Dia lima setengah, ada telur. Dan dia bukan telur setengah tau. Dia telur sebiji dia bagi. Ayam dia besar. Ni. So kita rasa dia punya macam mana ayam. Ayam. Tengok saiz ayam dia. Okay. Yang ni ada lainan sikit. Pasal dia pakai apa ni? Daun pisang. Daun pisang. Oh, presentation yeah. Presentation lawa sikit lah. Handsome. Dan ya, orang cakap kalau makan lagi sedap kan sebab bau dia. Okay. Okay, dan nasi dia awak tengok berminyak. Eh, dia tu. Nasi dia agak berminyak sikit kan? Dia macam wedding punya makanan. Okay, sih. Macam the macam the buffet type. Ini nasi dia berminyak. Dia berminyak tapi I feel nasi rempah tinggi berempah nasi dia. Tapi for orang yang suka tak nak kering jadi dia macam basah-basah. Okay, kita rasa telur dia telur. Baru tengah kosong telur dia. Kita rasa telur dia. Cukup bulan tak? Lacan. That's the specialty I found out of biryani here. Kita bagi telur sekali. Anak lihat. Kerja ni lebih. Tapi ni nasi dia tu lah. Masa makan dia tak akan rasa kering. Biar nasi kering, jangan poket kering. Ini kalau ni. Anyway. Ini acar dia tak ada nanas. Timun, cili. Carrot. Carrot. Ini ada nanas. Tapi dia punya ayam is well cooked lah. Tak anda cook. Kadang-kadang ada ayam, bread ada ayam, sedap dia makan kat luar. Dia kan, lagi kat dalam je kan, dia dah start cakap a bit. Apa to eat? Ataupun anda merah-merah sikit. Gigit. Betul?
satu gigit boleh sawan. Kalau gigit, dia penyanyi. Kita dah sampai di hujung rancangan iaitu Fitzaru kali ini. Tapi sebelum tu, apa kata kalau kita bawa anda naik ke atas, apa yang ada dekat atas? Mungkin ada yang nak cari baju. Kadang-kadang kan anak-anak sekolah, dia ada apa? Racial Harmony Day. Ipah Bali special kat sekolah. Kadang Hari Raya nak pakai. Hari Raya. Hari Raya. The wedding. Abis ada pernah try baju? Paling-paling apa? Paling tu apa? Kurta. Mana pakai kurta? Kurta tu suit tak pernah. Sebab only the top lah. Ini selain daripada atas ni, baju famous, baju tradisional India. Famous juga untuk orang kota. Sejak baju. Ada yang macam begitu bagus. Ada yang macam, dia cakap one hour time eh. Kalau datang balik, one hour time. Datang balik, bila nak game ni kan? Game, Tu pun dah pernah kena eh. Kadang bila one hour, setengah hari gone. Besok. Besok. Kita pun dah sampai di penghujung rancangan Fitzaru. Jadi sekarang ini kita akan buat pilihan. Biryani Mamu ataupun Biryani Hanifah. Manakah pilihan anda? Daging kambing atau ayam? Pilihan kita berempat. Okay. Saya pilih dulu. Sejujurnya saya makan biryani ni, tapi nasi agak kering sedikit. Akan tetapi rempah dia telah pun make up to all the nasi yang tidak begitu berminyak. Yang ini pula saya dah try, nasi dia berminyak, ayam dia lembut, senang nak makan. Akan tetapi oleh kerana nasi dia berminyak sangat, lepas few suap dia semua, kan? Semua sikit beri. Dan ini ada telur. So dalcha saya prefer dalcha mamu. Nasi saya prefer, to be honest, nasi ni agak muak sikit tapi sedap makan lah, macam minyak kan. So saya pilih biryani mamu sebagai pilihan antara ni dua. Ni bukan tak sedap eh, sedap. Cuma yang ini pilihan saya. Habis tu okay. Kalau pilih dalam segi presentation eh, saya pilih yang ni. Pasal dia luas, so makan tak sempit. Mungkin alih-alihkan dia makanan. For this one, dia lebih sempit tau. Dia banyak, overwhelming. Tapi macam makan pun, you know, lebih berserak. But in terms of taste, I go for this one. Pasal apa? Dia punya rempah dia. Bukan. Dia rasa berdesuk. Dia punya daging dengan berserta dengan dia punya, apa ni? Acar dia dengan dia punya nasi dia. Tapi sedikit mungkin peringatan. Pada anda yang makan rempah dia memang sedap. So at first dive korang akan makan rempah je. Last nasi kering tak ada. So kena pandai. But that's why you make up with for the dalcha lah. Kena pandai bagi-bagi sikit lah. Kalau tak je rempah habis. Okay, Azika. Even though overall this one dia punya texture wise is better, but I would still prefer the mamu one. But then I think the next time I want to try the nasi biryani ayam from this place kalau ada. I rasa macam if you're looking untuk makan nak kenyang, this one. Sebab ni lagi dari segi dia punya isi ayam lagi banyak, ada telur. So you, this one you confirm akan rasa like puas because of like ada cukup lauk lah, cukup lauk. Yang ni tak cukup lauk. Because ada daging dalam, tulang banyak. Tapi in terms of taste, this is better. In terms of apa tu, rempah nasi dia, rempah dengan daging, dengan dalcha pun a lot nicer. Cuma dia punya kurang is dia punya isi dengan dia punya the moist of the biryani. Sebab bila biryani, actually banyak kedai kan, dia orang fokus pada rempah daging ke ayam tau. Nasi tu dia orang macam lacking sikit. So that's why the most famous tempat-tempat usually they give a lot of emphasis dalam nasi dia orang. Nasi dia tak kering, nasi dia moist, jadi berempah, itu dia orang macam betul-betul crave untuk makan kan. So yeah, I'll say this one. Tapi kalau apa datang lagi, I for sure will try the other more hard ones untuk rasa apakah beza dengan nasi dia ke rempah dia. Yeah. Jadi tu dia, dah dapat tahu ya, tempat-tempat kita memilih mamu. Dan dia berdatang carilah kedai mamu ni eh. Dia support mamu sikit. Mamu dia tak jual benda lain, biryani je balik. Dia kena brand specialist lah. Brand eh. Specialist. Dan kita juga nak ucapkan terima kasih pada dua specialist rumah kita, iaitu Hasnul Yes Boss dan juga Hazi Muhammad. Terima kasih. Kalau awak memang nak jumpa di rumah, kata orang ni kalau kita nak jumpa ni takut salah. Jadi kita tanyakan pada yang memang pakar, memang specialist.
Hasnul juga Hazri, inilah nombor telefon mereka. Jangan lupa untuk call mereka pada bila masa. Kata Hasnul, eh tak apalah, call kita je. Kata Hazri, tak kisah, malam-malam pun kita angkat telefon. Kecuali mereka sibuk dengan viewing dan sebagainya, dan tak boleh angkat telefon lah. Tapi tinggalkan mereka WhatsApp, mereka akan lebih dari sudi untuk menjawab soalan awak. Okey? Jumpa lagi di episod berikut dalam rancangan Pizza O. Bye. Jangan lupa kalau ada tempat-tempat rekomen, rekomen kat dalam Okey? Kat dalam, ke bawah.